Seorang pekerja yang dipercayai warga asing bertindak melarikan diri sebaik sahaja sebuah kereta mengalami kerosakan. Kejadian berlaku ketika pekerja tersebut sedang menjalankan kerja-kerja memotong rumput berhampiran sebuah kereta. Namun tanpa disangka, cermin sebuah kereta pecah secara tiba-tiba, dipercayai terkena batu kecil. Panik dengan apa yang berlaku, pekerja tersebut cuba melarikan diri, namun malang, beliau tidak menyedari bahawa kejadian tersebut telah berjaya dirakam melalui dashcam.